Let me talk to you. I didn't ask me back with open arms. Except for that one guy. There's always that one bad apple that spoils a bunch, am I right? But I'm not gonna put any stock in anything he has to say, and it's not because of his whiny voice. It's because he's not even the man in his own household. Bertemu kembali guys dalam New Daily with KKJ TV. Okay guys, hari ini kita akan berbincang tentang SmackDown. SmackDown hari ini kita akan memfokuskan kepada the welcoming back, the returning of CM Punk. Alright. Kemudian kita akan cerita dengan tentang Bobby Lashley. Okay, Bobby Lashley dan juga Santos Escobar dalam tournament tournament untuk menentang Logan Paul untuk US title, dan juga yang menarik nanti dalam SmackDown highlight. Jom guys, kita mulakan CM Punk. Okay, CM Punk datang biasalah dengan crowd chanting his name, semua tu, sampai CM Punk mengatakan bahawa if you want to chant my name, go ahead. Chant my name. Okay? Dalam segmen promo CM Punk, dia menyebutlah tadi tu, yang first tadi tu, tentang Seth Rollins, antara individu wrestler yang tak begitu suka dengan dia, datang kembali ke WWE. Okay, Seth Rollins, dia Rose Seth Rollins mengatakan bahawa he's not the man in the house. The man is Becky Lynch lah, biasalah. The man is Becky Lynch. Okay. And then lepas tu CM Punk talks about the bloodlines, yeah. The bloodlines, dia talk tentang apa? Talk tentang Roman Reigns title dia dan sebagainya. Tapi what interesting is before CM Punk buat promo tu, dia berjumpa dengan GM SmackDown. GM SmackDown offer kepada CM Punk kalau dia join SmackDown, for sure dia akan dapat yang terbaik lah, terbaik. Okay, but then again, yang pasti pun Randy Orton yang pergi ke SmackDown, and of course lah, for sure lah. Si CM Punk akan pergi ke Raw. Dan juga pada segmen tu juga kita melihat ada Cody Rhodes. Okay, Cody Rhodes lepas perbincangan di antara CM Punk dan juga GM untuk SmackDown, Cody Rhodes datang. Shake hand dengan CM Punk, kata it's good to see you again buddy, dan dia itulah, dia pun menegaskan bahawa I'm going to see you on Royal Rumble. Ingat, Royal Rumble, pemenang Royal Rumble, the winner for Royal Rumble will face off with Roman Reigns di WrestleMania 40. Dan CM Punk pun dah mengatakan bahawa he will main highlight, okay? He will highlight for WrestleMania 40. And I think itulah satu-satunya event yang CM Punk belum pernah menang pun sepanjang karier dia di WWE. Okay, so yeah, good luck for you CM Punk, and see you on Monday Night Raw nanti. Alright, segment kita tu menyentuh tentang okay, Bobby Lashley, kerana menyambut juga Veterans Day di SmackDown Veterans Day. So of course lah, Bobby Lashley dan juga seorang daripada member daripada tim dia tu, okay, tim dia tu, apa tu? Yalah, seorang daripada mereka tu, daripada BLHD, Street Profits, member Street Profits ni juga merupakan bekas US Army tu, daripada dia. Yeah? But persembahan terbaik oleh Lashley menang dan terus advance kepada
peringkat seterusnya untuk tournament gelaran untuk mendapatkan title Logan Paul US title tu. Okay, through advance adalah Escobar. Okay, Escobar put advance mengalahkan Dragon Lee. Tapi okay, Dragon Lee dah mendapat title NXT North American title tu didapatkan daripada Dom kalah. Itu cerita yang lain, kita ceritakan itu pada Raw nanti. Okay, but for now fokus pada SmackDown lah ya, SmackDown. Okay, so macam baik oleh bersama dengan Bobby Lashley, good performance. Okay, moving on tentang apa yang berlaku berkenaan dengan the women's division. Okay, women's division, apa gayanya Charlotte Flair mengganggu entrance Asuka. Okay, dan Asuka pun kalah di tangan Charlotte Flair. Okay, di tangan Charlotte Flair atas gangguan, bukan gangguan lah, cuba nak dibantu oleh Bayley nak bantu, tapi oleh kerana Bayley ni disuruh untuk jangan pergi ke ring, stay saja di belakang, tapi tak nak terdengar, dia pergi menyebabkan Asuka kalah atas gangguan yang tak semena-mena oleh Bayley. Okay, Bayley cuba tolong, he tries to help, but dua kali dah dua member CTRL yang bila Bayley nak tolong, semuanya kalah. Dua lah. Okay, so we don't know lah way ke mana akan perginya Bayley ni. Nampaknya ada satu scene tu, slot promo tu, di mana Asuka Kairi Sane dengan Io Sky, dia tiga ni main something lah, dia play along lah. Bila sampai ke part si Bayley, Asuka macam Asuka macam agak terkejut lah. Okay, right, moving on. Di matches di SmackDown, yeah? Ini trio yang sangat unik. Yeah? Pada promo yang tadi, promonya GM SmackDown beritahu dengan Paul Heyman bahawa Randy Orton akan mencari semua member Bloodlines, semua Jimmy Solo and also Roman Reigns, kecuali Jimmy Jey Uso lah, Jey Uso. Tapi saya suka untuk menegaskan bahawa apa dikatakan oleh CM Punk itu betul. CM Punk ada kata macam ni, he did say like this, ya, yeah? Even though Jey is not a part of Bloodlines, tapi beliau boleh turn sebenarnya. Dia boleh turn. Boleh turn. Turn on lah. Turn on the deep Bloodlines lagi. You might never know. Okay? Baik. So, lepas tu datanglah match. Solo Sokoa. Jimmy Uso menentang Randy Orton dan juga Yeah. Mega superstar. The up and rising superstar, iaitu LA Knight. So agak kalau ikut-ikutkan susah juga, sebab Randy pun sebut masa promo-promo backstage, ya, Randy pun sebut dengan GM SmackDown. Agak pelik lah. Okay, I don't trust the guy, dia kata Randy. Tapi for sure satu match yang agak awkward juga, di mana Randy dah dibasah teruk oleh Solo Sokoa. Datanglah Elena, datang Elena buat DDT kepada Solo Sokoa. Okey, DDT pada Solo Sokoa. Lepas tu DDT balik lagi ke atas Jimmy, kerana Jimmy ni dia akan mengena finisher sama ada Elena ataupun finisher Randy Orton. Tapi hujung-hujung Randy Orton pick up the finisher, buat RKO 1 2 3, orang menang. Okey, yang peliknya adalah LA Knight macam pelik lah, kerana dia dah buat blood trauma semua, tapi tak jadi. Kerana dah set up, Jimmy dah di set up, padahal untuk mengenalkan blood trauma ataupun nak kenalkan oleh RKO. Tapi yang cepat sekali adalah Randy lah cepat buat RKO. So awkward, tapi ujung-ujungnya mereka acknowledge lah. He acknowledge LA Knight, dan the match closes dengan kemenangan untuk kedua-dua mereka. Okay, other than that, kita ada match yang lain, saya rasa tak ada. Itu sajalah match yang kita tengok untuk highlight, ya.
But keseluruhannya overall, kita akan melihat that's the only time lah kita tengok CM Punk akan muncul dekat SmackDown. Tak tahulah yang lain, kerana brain split ni kadang jadi, kadang tak jadi kan, brain split ni. Okay, so we see on Monday Raw lah, sama ada CM Punk akan sign contract dengan Raw ataupun sebaliknya. Mungkin dia akan pergi ke NXT, siapa tahu. But anyway, he says he's there for the money, so we see how lah. Is the money going to be strong enough for him to stay at WWE? Tapi saya pasti, if he wants to retire, nak bersara pun, it's every wrestler lah. Tipu lah kalau even wrestler WWE daripada AEW nak bersara pun dengan terhormat, I think they will still go to WWE. Tapi Sting retire tahun depan, dia nak buat retirement dia, indefinite lah, indefinite retirement dia di AEW. Well guys, that's it for today. Ada yang tersilap kata ke, terlebih tersilap ke, kita boleh tengok lagi lah. Then don't forget to watch lah, watch SmackDown Highlights di WWE YouTube channel, ataupun you boleh subscribe kepada dia punya channel lah. Lebih senang. Extro. Guys, take care. See you. Bye.